Pokok ikonik yang terletak berhadapan Jam Besar di Bandar Hilir akhirnya rebah menyembah Bumi Melaka dalam kejadian kira-kira jam 6.30 pagi tadi. Difahamkan pokok jenis batang laut yang dianggarkan berusia lebih seabad itu ditanam sejak penjajahan British pada tahun 1894 dan kini akarnya sudah tidak mampu bertahan lagi, menjadi punca ia tumbang. Pokok yang berusia 127 tahun itu dikatakan tumbang berikutan cuaca buruk dan hujan lebat pada malam semalam. Ekoran itu, unit cantasan dan unit projek daripada Jabatan Landscape Majlis Bandaraya Melaka Bersejarah MBMB telah melakukan kerja-kerja pembersihan di kawasan itu seawal jam 7 pagi sebaik tiba di lokasi. Pada masa sama, setakat ini MBMB telah memantau kira-kira 300 pokok warisan berusia 100 tahun di sepanjang jajaran pihak berkuasa tempatan itu. Antara lokasi yang masih terdapat pokok warisan ialah di Jalan Semabuk Lama, Taman Bunga Merdeka dan Jalan Duyung. Terdahulu, insiden terbabit mendapat perhatian di media sosial. Rata-rata pelayar meluahkan rasa sedih selain turut mengimbas kenangan mereka di pohon bersejarah itu.